Kita cari doa ya. Tapi doa sih ada doa. Saya cakap pasal itu tadi, Isma dah lebih 7 tahun kahwin kan. Orang kata sentuh-sentuhan tu lain. Tapi kalau orang yang baru kahwin 2 bulan ni, orang kata bila sentuh je, dia punya tarikan memang sentuh je. Jadi, sentuh je jadi. Eh, apa kakak ni? Surau je lah sayang. Usik-usik manja-manja. Apa faham. Jadi sekarang ni saya kira macam soal sentuhan tu memang setiasa lah sekarang ni kan. Masa peringkat bulan madu lagi ni. Itulah saya ingat kan mula topik sentuhan ni macam sentuhan daripada macam anak dengan mak ke, kawan baik ke, bapak dengan anak ke, adik dengan kakak kan. Rupa-rupanya sentuhan yang ni kan, yang ini kan. Haji mak adik tilam batas sama tangga. Mungkin ada orang yang beranggapan ayat ni terlampau, kata usia masih lagi macam mentah ataupun usia perkahwinan tu masih mentah untuk cakap dengan lebih lanjut tentang topik ni. Tapi saya nak kongsilah kan. Seronok juga dengar abang-abang, ustaz, kakak-kakak cakap pasal sentuhan ni kan. Sentuhan yang macam mana tadi kakak cakap tu? Ya, sentuhan. Kongsilah macam mana kongsilah. Apa yang dia selalu dekat rumah, cara bersentuh dengan suami, nak menambah hati suami, macam mana cara kan? Saya kan bagi sentuhan ni salah satu komunikasi yang amat berkesan. Kalau merajuklah contoh macam abang dia ni kata nak gaduh-gaduh manja gitu kan. Kalau nak gaduh tu, nak merajuk tu, kalau kita nak pujuk tak perlu kadang-kadang kita cakap panjang lebar. Eh, jap minta maaflah. Ini I buat you macam ni bla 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 bla. Just cubit ke ataupun cubit lagi sakit, lagi sakit hati. Tak cubit-cubit manja lah kan, macam main tampar-tampar sikit. Buat cubit rupanya dia ni. Macam tampar kan, macam tu kan. So macam dia tahulah apa nak baik-baik yang kita lah tu. So macam automatically sampai message yang kita nak berdamai dengan dia. Itu salah satu benda. Selalu ke merajuk selama 2 bulan ni setelah mendirikan rumah tangga? Tak ada lah. Siapa yang selalu merajuk? Iyat ke suami? Dia lah, sebab kadang-kadang Iyat telah ajak bangun pagi nak buatkan sarapan dengan air baju untuk dia. Kadang-kadang dia merajuk lah, merajuk-merajuk manja kan. So macam kita counter balik malam tu, kita share ke seberapa banyak baju yang dia perlukan untuk minggu tu. Jadi macam dah supply habis lah untuk minggu tu. So tak payah share lagi lah. Bagus. Ya, walaupun bergelak isteri, sibuk di lokasi, tetap ni basuh baju, air untuk suami dia. Syurga. Kau buat macam tu? Saya tak sempat. Baiklah kita nak suami kau geli-geli. Alah, baru-baru lagi kan ni. Janganlah berjelma. Dia cakap tu baru-baru lagi. Dulu baru-baru pun saya macam tu. Ada kan? Tak ada. Harap-harap dia. Bila dah masuk 5 tahun ni kuranglah sikit. Ada dobi lemak je. Baiklah, sebenarnya kita ada pemanggilan di talian sekarang. Pemanggil di talian. Hello. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak tanya kepada Ustaz. Okey, silakan. Puan apa tadi nama? Anis. Puan Anis. Dari mana Puan Anis? Empang. Okey. Soalannya Puan Anis? Soalannya selalunya macam bila suami dah ada kat rumah balik pada kerja kan. Selalunya macam saya je selalunya duk macam sentuh dia, belai dia kan. Dia tak suka macam nak sentuh saya apa semua. Lepas tu selalunya kalau dia nak sentuh saya pun macam dia nak ajak masuk ke bilik tidur saja kan. Sebelum tu saya nak tanya Puan Anis, adakah suami Puan Anis tu seorang pemalu atau penggeli macam suami saya? Tak ada. Biasa je. Dia biasa je lah. Tapi dia tak berapa gemar suka orang rimas. Tak suka macam nak membelaikan, macam nak sentuh saya. Mungkin dia bukan sifat romantis kot. Bukan orang yang orang romantik ke? Tapi sebelum kahwin romantik lah. Adalah, romantik lah juga. Taklah macam tak suka nak sentuh ke apa ke. Itulah nak tanya Ustaz, pandangan Ustaz macam mana? Ustaz ada sebarang kan? Soalan pada Puan Anis? Ada sebarang soalan untuk Puan Anis? Saya rasa ini kes biasa sebenarnya. Kes biasa. Kalau kita boleh kongsi kes-kes yang sebenarnya orang lain pun hadapi masalah yang hampir sama. Lelaki memang fitrahnya macam tu. Lelaki kalau kita selalu dengar orang tua-tua kita sebut pun dulu, dia kata ada hadis yang perempuan ciptaannya 1 akal, 9 emosi. Dan memang keperluan wanita tu dia nak lebih touching yang berbentuk emosi. Ya, tapi orang lelaki ni bila kita tak berapa banyak emosi, tak berapa reti sangat. Tak berapa reti. Kurang aksesori tu yang jadi. Egonya tinggi sangat sampai dia keegoan dia tu sampai dia tak mau. Dia sebenarnya macam ni. Ego dia ego tinggi lelaki tak difahami oleh wanita. Ego tinggi wanita tak difahami oleh lelaki. Itu yang kata bagus bila berkahwin tu. Dia campur dua-dua tu, dia complete each other. Ya. Sebab sekali-sekala pun itu yang dia kata kena bergaduh. Kalau tak bergaduh, tak kahwin nama dia. Tak kahwin. Tapi Ustaz, ada juga pendapat apabila selalunya ditimbulkan soalan ini apabila isteri mula bersungut, yang suami dah tak sentuh dia lagi dan sebagainya, mulalah timbul kata sebab dia dah tak lawa lagi, sebab dia tak jaga badan, dah tak jaga tu. Adakah alasan itu wajar? Nanti dulu, Ustaz jangan jawab dulu soalan Syafinas. Kita berhenti rehat seketika, kita akan kembali lagi selepas ini. Ya, kita masih membincangkan topik panas kita hari ini, iaitu sentuhan hangatnya. Pentingnya sentuh tu. Ting. Sebenarnya waktu berehat tadi kan, sebenarnya perbincangan di sini lebih hangat panas. Okeylah. Kita berbalik-balik kepada soalan kita kepada Ustaz tadi. Ada kalanya apabila suami tidak menyentuh isteri lagi, ramai yang mengatakan sebab isteri sudah berubah rupa, sudah berubah dan sebagainya. Dia sebenarnya macam ni. Perubahan akan ada dan memang macam kita juga sentuhan, kita nak sentuhan yang baru, sentuhan yang berbeza. Memang dia akan berubah dan berbeza. Bila makin tua, sentuhan dia pun dah makin perlahan sikit kot. Nak compare dengan zaman muda. Dan sebenarnya, kalau kita tengok dari segi fitrah semula jadi, wanita memang lebih memerlukan, lebih banyak perhatian dalam bentuk sentuhan dan belayan. Orang lelaki dia bukan tak perlu, tapi kurang sikit. Jadi bila kita tengok fitrah macam tu, suami yang rasa tak berapa perlu sangat, dia perlu tapi kurang, jadi dia akan buat kepada isteri dia seberapa yang dia faham tu lah. Dan isteri tak sampai lagi expectation dia. Yang isteri harapkan mungkin mungkin macam ni, tapi yang suami buat dah habis dah tahap yang lelaki faham. Jadi dia akan berlaku selisih faham lah. Itu yang isteri akan mula tafsirkan dah tak sayang. Silap lebih jauh lagi, dia mula rasa dah mula sentuh orang lain dah. Kan? Itu lebih jauh lah tu. Dah nak kahwin lagi lah tu pula. Bercakap tentang expectation tadi, saya kira setiap orang bila berkahwin kita ada certain expectation, certain harapan kita terhadap pasangan kita. Semua orang ada expectation dan kadang-kadangnya kita bertuah, kita dapat apa yang kita harapkan. Dan sering kali berlaku ialah kita tak dapat apa yang kita inginkan. Jadi wajar tak setiap pasangan itu berkongsi harapan mereka, apa yang diinginkan awak, saya suka awak sentuh saya begini, kan, dan begitu dan sebagainya. Saya rasa satu, perkongsian tu memang adalah perkahwinan. Jadi memang satu keperluan lah. Yang kedua, untuk menguatkan lagi perkongsian, kadang-kadang kita berkongsi, kita cerita dekat isteri kita, kita nak macam ni, tapi kita nampak dia macam tak berapa faham juga. Bagi pihak lelaki pula, kadang bagi pihak perempuan pun dia ramai banyak kes yang kata saya dah cakap, saya dah sebut, saya dah cerita macam ni, tapi tak nampak perubahan pun. Mungkin suami pula tak faham apa yang disebut. Ataupun buat-buat tak faham. Dua-dua kot. Ataupun buat-buat tak. Dia faham, saya saja buat tak faham. Tapi dia tuduh sebelah kita je. Yelah, selalunya. Tapi rasanya kalau kita suami isteri, kalau bawa berbincang, apa saja masalah yang timbul, walau sekecil mana pun, rasanya tak timbul soal tak faham ke apa. Takkan, alias kalau dia betul-betul harus disuarakan. Dia betul-betul ke anak-anakan yang memang tak matang, yang tak faham. Bila kita dah berbincang pun masih lagi tak faham apa yang dibincangkan. Itu lain lah kot. Itu nak kena hantar pergi sekolah. Jadi macam lihat sendiri lah, kalau di rumah tu ataupun bersama suami kan, ataupun tidak bersama suami, Yat di lokasi suami tempat kerja kan, berapa kali satu hari kan Yat menyuarakan rasa tidak puas hati di hati Yat. Tanyakan pada suami, you sayang I tak? You sayang I tak? Agaknya berapa kali bila bilang satu hari? Itu bukan akak cakap dengan abang. Tak ada, tak pernah pun. Tak. Okey, Yat kira Wah, boleh kira lagi ni. Tak, sebanyak yang mungkin kot. Sebab bila kita tak, dia bukan dia di sebelah kita. Kalau macam kita berjauhan, telefon adalah satu medium hubungan yang sangat bagus. Boleh telefon, kalau call tak dapat, SMS beritahu. Dia beritahu, dah makan ke? Nak beritahu, I rindu you. Itu je. So, rindu tu dah maknanya sayang kan. Lepas tu malam nak tidur, selalunya dia tidur lebih awal daripada dia. So, jangan fikir bukan-bukan.